Nak cakap sikit. Kalau sikit mak baju ni. Ni ni. Ni baju ni. Ya, ya. Belakang ni dia nak pending dulu. Dia nak pending dulu. Tak dapat lagi dia pakai dulu. Sebab dia nak beli baju ni. Kita nak tanggung tanda kita. Ini kita boleh pakai dari hobi dia orang sekali. Janda ni. Janda. Dia memang suka janda pun. Mampus. Kalau bini tengok video ni masih lah nak. Sama dengan saya. Oh, bini okey tak apa. Dia ada 4K. Nasib baik. Kadang-kadang 5K. Dia tanya apa benda 5K. Pantat. Pada aku tak kira aku balas cash. Cash on delivery. Sing halal lembu. Tu lembu banyak tu. Dengan anak-anak lembu. Dua berada. Okey. Sebabkan Azim dalam cerita ni jahat lah, jahat. Ni tu guru saya. Muka jahat. Cerita watak jahat tapi muka lawak. Di mana? Nak tanya si writer. Nak tanya si writer. Si writer, okey watak tu Azim tu? Okey. Tu lah kalau dia kata okey nak macam mana. Tapi bagi saya, watak muka jahat tapi watak. Lepas tu kan? Ada nak? Abang nak pindah nak bawa bulu ya? Bunyi lembu balik tu. Ya. Baik tu kan? Jap. Bawa surang ni. Ngekuat. Putus jati. Assalamualaikum. Sekarang ni petang ni pukul berapa bang? Pukul 4:30. Kita ada di padang. Tengok lembu-lembu sehat semua. Padang golf ni eh. Saya perkenalkan ni Cik Man. Cik Ma, Abang Azli. Cik Ma lah. Okey, standby. Ingat tu. Biar nampak TV tu alau dulu baru take time sikit kan. Tu alau ni yang tak kena, yang ni tak kena, alau yang tu tak kena baru. Asal kau duk gelak ya. Datanglah tolong tu. Bagi lama sikit. Jam setengah jam.